Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Nizarul Azman bin Muhammad atau lebih dikenali sebagai Man Lebah. Hari ini saya ingin menceritakan berkenaan madu, yang mana kita biasa dengar orang mengatakan madu asli kuning telur ayam kampung boleh jadi masak. Okey, minta maaf saya katakan ini adalah tidak tepat dan tidak boleh digunapakai. Yang mana saya nak menceritakan di mana pengalaman saya, ini cerita lebih kurang 15 tahun lepas, di mana sewaktu itu saya memanjat madu lebah ni, menurunkannya sewaktu di waktu malam ya. Jadi setelah diturunkan madu tu, saya bawa balik dan tidak dikeluarkan daripada baldi bekas yang digunakan untuk meladah madu tu tadi. Dan keesokan paginya saya membelah madu tersebut dan ditapis untuk dibotolkan. Dalam proses untuk dibotolkan, ayah saya datang beritahu. Dia kata madu ini elok diamalkan dengan kuning telur yang kampung untuk kesihatan. Memang itulah biasa kita dengar daripada cerita daripada masyarakat-masyarakat di luar sana ya. Jadi kebetulan di kampung ini telur ayam kampung banyak. Jadi saya ambil telur yang pertama ni, saya ambil pecahkan dan ambil kuningnya sahaja. Disiram mangkuk, diisi satu sudu madu, dua sudu, tiga sudu kacau, tiada jadi masalah. Tidak jadi apa-apa, still cair dan sampai enam sudu. Tidak jadi apa-apa, maknanya cair, tidak masak. Jadi contohlah kalau madu tu saya peroleh daripada tuan-tuan di luar sana, tentu saya akan katakan tuan ni bagi saya madu tu campur. Tetapi mustahil sebab apa, madu ini saya sendiri yang turunkan dan telur ni saya yang mengetesnya sendiri. Okey, saya tak puas hati, saya ambil buat telur yang kedua. Dengan telur yang kedua ni tadi, dua sudu saja telur tu jadi macam jam, iaitu dikatakan masak lah ya. Jadi di sini saya dapat berkesimpulan, mungkin tahap kemanasan madu yang saya perolehi tadi tidak cukup panas. Sebab tahap kemanasan madu tadi bergantung pada sumber pemakanan, iaitu nektar-nektar yang ada di persekitaran. Mungkin dia tidak cukup panas, dia tidak mampu masakkan telur yang agak lama, tapi telur yang baru masak. Ini saya yakin tuan-tuan tidak dapat dengar cerita seperti saya ini daripada mana-mana penjual madu di luar sana. Saya berceritakan berdasarkan pengalaman. Minta maaf, saya bukan katakan saya ini hebat, tidak. Mungkin ramai lagi orang yang hebat, tetapi 35 tahun dalam bidang pemburuan madu lebah tualah dan 5 tahun dalam bidang peternakan lebah peluruk, saya mampu menceritakan cerita yang sebenar tentang madu. Dan saya juga banyak dapat info-info daripada Mardi, khususnya daripada seorang profesor doktor daripada Universiti Malaysia Terengganu. Banyak cerita-cerita berkenaan dengan lebah ini saya kongsikan, dan apa yang saya ceritakan tentang lebah telah dibukukan oleh profesor ini.